Selesaikan untuk X dan cek jalan kerja anda. Kita mempunyai X bertiga bersamaan dengan 14. Jadi, untuk selesaikan X, untuk memastikan apakah pemboleh ubah X, kita hanya perlu asingkan ia di sebelah kiri persamaan. Ia sememangnya di sana. Dan kita mempunyai X dibahagikan dengan 3 ialah bersamaan dengan 14. Kita juga boleh tulis ini sebagai 1 per 3X bersamaan 14. Jelaslah X darab 1 per 3 akan menjadi X per 3. Ini adalah sama. Jadi, bagaimana kita nak berakhir dengan X di sebelah kiri persamaan ini? Atau, cara lain, bagaimana kita hanya nak ada 1 di hadapan X? 1X. Saya bahagikan ia dengan 3 sekarang. Jadi, jika saya darab kedua-dua belah persamaan ini dengan 3, itu akan mengasingkan X. Dan mengapa itu akan berfungsi ialah jika saya darabkan ini dengan 3 di sini, jika saya darab dengan 3 dan bahagi dengan 3, itu adalah sama. Itulah sama dengan mendarab atau bahagi dengan 1. Ini pangkahkan. Tetapi ingat, jika anda lakukan di sebelah kiri, anda juga perlu lakukan di sebelah kanan. Dan sebenarnya, saya akan selesaikan kedua-dua persamaan ini pada masa yang sama. Kerana mereka hanyalah persamaan yang sama. Jadi, apa yang kita akan dapat di sini, di sebelah kiri? Darab apa-apa bahagi dengan 3 akan menjadi sesuatu. Kita hanya akan tinggal dengan X di sebelah kiri dan di sebelah kanan. Berapakah 14 darab 3? 3 kali 10 ialah 30. 3 kali 4 ialah 12. Jadi, ia akan menjadi 42. Jadi, kita mendapat X bersamaan 42. Dan benda yang sama akan berlaku di sini. 3 kali 1 per 3 hanyalah 1. Jadi, anda dapat 1X ialah bersamaan dengan 14 kali 3 iaitu 42. Sekarang, mari cek jawapan kita. Mari gantikan 42 dalam persamaan asli kita. Jadi, kita mempunyai 42 di tempat X. Di tempat X per 3 ialah bersamaan dengan 14. Jadi, berapakah 42 dibahagikan dengan 3? Saya rasa kita akan panggil ia pembahagian sederhana panjang. Ia tidaklah pembahagian yang terlalu panjang. 1 kali 3 sama dengan 3. Anda tolak 4, tolak 3 ialah 1. Bawa turun 2. 4 darab 3 ialah 12. Jadi, 42 bagi 3 ialah 14. Jadi, yang di sini mudahkan kepada 14. Jadi, kita selesai.